Isi berita di pun engau Perintah Sarawak merik perhati ngagai pemansang sektor kuasa ulih di Kemaru, engau nulak sebarang perambu, nyerungkai sektor loji jana kuasa nuklear dikenak mansut kekuasakaran di negeri itu. Premier Sarawak, Dato' Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Openg Madah. Lebuh dunia minta berkenak ke pemansut kuasa meruan engau mimet karbon, kuasa ulih di Kemaru udah bisiknya di siti ari pemansut kuasa ke pemaduk deras ngerembai. Ku ia, bisik peluang besai ngagai pemeranak pukuk nempak kaul kerjasama engau Sarawak lalu ngerembai ke sektor mansut kuasa bersih laban semua aktiviti ekonomi baru dekat berpanggai ngagai pemansut kuasa ulih di Kemaru. No. No. Why should you use nuclear if you got hydro? Biomass, yes. Biomass, yes. Biomass. Ia berjaku bunyinya ba'awam pemberita pengudah berjadi ke siri pelaburan MIDA Sarawak Unfolding Its Business Potentials di MIDA Central di Kuala Lumpur kena hari tiga. Premier Sarawak Madah Baru, nengah peringkat pemansut hidrogen ke dikeluar engkau lebih kompetitif, Sarawak engkau Malaysia tahunya di pemain besai dalam industri hidrogen dunia. Dan kekuatan kita ialah dari sudut tenaga yang boleh diperbaharui. Kerana saya rasa bahawa ekonomi dunia sudah shifted ke arah ekonomi yang hijau. Bermakna berkendakkan tenaga hijau disebabkan oleh perubahan iklim. Sebab itu di Sarawak kita lihat bahawa kita ada mempunyai sumber yang boleh menghasilkan tenaga hijau. Jadi kita fokus kepada tenaga kerana semua kegiatan ekonomi akan bergantung kepada tenaga. Unless you got energy, then you can move things, your economic activities. Jadi saya rasa bahawa Sarawak in particular dan Malaysia, saya rasa boleh menyumbang ke arah ekonomi baru yang dihadapi oleh dunia pada masa kini. Disebabkan oleh perubahan iklim. Dulu harinya lebuh berjakut buat mua mayuh, Dato' Petinggi Abang Zohari Madah dalam timpuh panjai pengawak berkenak kekuasa ulih di Kemaru ukai seminak dekat mantuk ngetan ke rampak menua kebersi, engau meruan ajak tang megak dekat maik pemain ekonomi besai ngagai Sarawak serta Malaysia. Ia madah kelimpah hari merik pemain ngagai rampak menua engau ngurang ke empas negatif ngagai ubah klimat. Pengawak berkenak kekuasa ulih di Kemaru megak merik pemain ekonomi gadung kebesai. And these are all new areas, new sectors of development that Sarawak is implementing, and we are very fortunate politically we are quite stable in the state of Sarawak, and we can move forward for us to implement policies that are aligned with SDG, sustainability, at the same time for us to, you know, develop Malaysian economy that will be competitive with the rest of the world, particularly in this region. Sama datai Sapid Premier Sarawak, Kemegat Menteri Dagang Antarabangsa, Industri hingga Pemeranak Pukuk, Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan, Menteri Pemeranak Pukuk, Dagang hingga Industri Senator Tengku Dato' Sri Zafrul Tengku Abdul Aziz, Sekretari Perintah Sarawak, Dato' Amar Muhammad Abu Bakar Marzuki, serta Bala Temuai di Pebasa Kebukai.